terima kasih dan penghargaan kepada Yang Berhormat Menteri Wilayah Persekutuan yang telah menyempurnakan upacara penganugerahan pingat itu tadi. Yang Berhormat Datuk Seri, hadirin yang dihormati sekalian, majlis akan ke upacara berjalan lalu. Buat makluman Yang Berhormat Datuk Seri, kontinjen-kontinjen yang akan melintasi pentas hormat pada pagi ini adalah mewakili pelbagai zon dan cawangan Jabatan Penguatkuasaan. Perbarisan ini diterajui oleh Timbalan Penguasa Saiful Anwar. Dengan ini diisytiharkan majlis ke upacara perbarisan berjalan lalu. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Yang Berbahagia Datuk Bandar Kuala Lumpur, mempersilakan Yang Berhormat Menteri Wilayah Persekutuan tampil membalas tabik hormat berjalan lalu ini. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Kontinjen pertama yang akan melintasi astaka ini ialah dari kontinjen Zon Utara yang diketuai oleh Ketua Inspektor Akmaluddin bin Rosli. Sebagai maklumat Yang Berhormat Datuk Seri, Zon Utara merangkumi Parlimen Wangsa Maju, Setiawangsa, Kepong dan Segambut. Kontinjen kedua ialah kontinjen dari Zon Tengah yang diketuai oleh Ketua Inspektor Muhammad Nur Izwan bin Muhammad Anwar. Zon Tengah pula merangkumi kawasan Parlimen Bukit Bintang, Siti Wangsa dan Batu. Seterusnya yang bakal melintasi adalah kontinjen yang ketiga, kontinjen dari Zon Selatan yang diketuai oleh Ketua Inspektor Muhammad Hanif bin Ibrahim. Zon Selatan adalah meliputi kawasan Parlimen Lembah Pantai, Bandar Tun Razak, Ceras dan Seputih. Seterusnya adalah kontinjen yang keempat, kontinjen cawangan trafik dan tugas-tugas khas yang diketuai oleh Ketua Inspektor Raja Zaini Shah bin Raja Aziz. Cawangan ini terdiri daripada unit trafik, unit setinggan dan skuad penyelamat. Seterusnya kontinjen kelima yang bakal melintasi astaka adalah kontinjen cawangan pentadbiran dan kewangan. Kontinjen ini diketuai oleh Encik Muhammad Syahrul Kamal. Cawangan ini merupakan elemen penting dalam membantu pelaksanaan tugas-tugas jabatan. Kita seterusnya ke kontinjen yang keenam, iaitu kontinjen wanita Jabatan Penguatkuasaan yang diketuai oleh Ketua Inspektor Nur Syuhada Najah binti Aminsa Elias Sata. Buat pengetahuan Yang Berhormat Datuk Seri, kontinjen wanita merupakan kontinjen bantuan setara dengan petugas-petugas lelaki. Seterusnya kontinjen ketujuh, iaitu kontinjen senjata api diketuai oleh Ketua Inspektor Muhammad Afzal Nizal bin Abdul Latif, bertanggungjawab menyelenggara, melaras dan menyediakan keperluan dan kelengkapan senjata api.
Kontijen yang ke-8 adalah kontijen dari Cawangan Keselamatan yang diketuai oleh Ketua Inspektor Malik bin Abdul Rahman. Cawangan ini ditugaskan untuk menjaga dan mengawal harta benda Datuk Bandar Kuala Lumpur. Kontijen yang ke-9 yang bakal melintasi setakat ini adalah kontijen dari unit berkuda yang diketuai oleh Ketua Inspektor Ram Talib bin Jani Muhammad. Pasukan unit berkuda berfungsi dalam menguatkuasakan undang-undang di taman-taman utama dalam wilayah Persekutuan Kuala Lumpur seperti Taman Tasik Perdana, Taman Tasik Permaisuri dan juga Taman Tasik Piti Wangsa. Unit berkuda ini juga turut sama menyertai pembarisan sepenuh hari penguatkuasaan. Buat makluman yang berhormat Datuk Seri, baju merah merupakan baju istiadat unit berkuda dan baju putih berseluar hijau merupakan pakaian rondaan dan tugas-tugas penguatkuasaan. Kontinjen yang ke-10 iaitu kontinjen kenderaan yang diketuai oleh Ketua Inspektor Muhammad Nasri bin Din. Kontinjen ini dimulai oleh dengan warden trafik bermotosikal yang bertanggungjawab mengawal dan menguatkuasakan lalu lintas di Kuala Lumpur. Di antara peranan utama unit kenderaan ialah menyelaras dan menyediakan pengangkutan untuk menghantar atau membawa petugas bagi menjalankan tugas-tugas mereka, iaitu tugas pit, tugas rondaan dan tugas operasi-operasi lain. Kenderaan-kenderaan ini juga sering digunakan untuk memberi bantuan kepada agensi-agensi luar dalam melaksanakan tugas-tugas operasi bersepadu. Majlis merakamkan penghargaan dan terima kasih di atas kesudian yang berhormat Menteri Wilayah Persekutuan di atas pembalas tabir hormat berjalan lalu sebentar tadi. Ya, kini majlis menarik perhatian Yang Berhormat Datuk Seri KT Jemputan serta hadirin sekalian. Ketengah padang bagi kita iringkan pula dengan berbagai persembahan yang ada hubungannya dengan tugas berkuasa. Yang bakal kita saksikan ialah persembahan seni mempertahankan diri. Tugas perkuasaan sentiasa terdedah dengan aneka ancaman ruang jaga. Untuk melaksana menguasakan undang-undang akan tersekat jika yang berkuasakannya tidak kuat. Bukan hasrat pimpinan jurulatih Sayyid Yazid bin Arifin. Sama-sama kita teruskan menyaksi persembahan antara modul yang mempertahankan diri mengabarkan bahawa penguatkuasaan ini sangat mengambil penting dari segi-segi keselamatan dan juga bukan keselamatan diri sendiri malahan pegawai-pegawai serta keselamatan rakyat warga Kuala Lumpur. Thank you.
Masing-masing Prokoso mendapat latihan-latihan dengan berbagai-bagai khusus. Mereka juga didedahkan dengan latihan dari International Bodyguard Association, iaitu IBA, bagi tujuan membantu sesama pegawai atau penamaan tertentu dalam sesuatu situasi. Latihan-latihan yang dijalankan menggunakan berbagai peralatan termasuk alat-alat senjata dan juga kenderaan. Ya hadirin yang dihormati sekalian, di samping latihan-latihan dan juga pelbagai khusus seni mempertahankan diri yang telah diberikan kepada Wakil Kuasa.